Cinema kung kupo. Abang mau tuh pondok sama jiran ya orang. Jalan itu apa? Jalan dia. Jadi apa jadi? Lagi apa? Jadi jiran macam luar mana? Macam ni sih Jalan. Ayo. Oh, buat apa lagi? Ah, asal alu kekak apa? Mahidi. Mahidi mana kalau tak nak hasil lelu harga terlalu. Jadi si ojir way apa? Ini lelu selatan ni. Bulan bulan kerja apa ni dah? Aduh, tu mana ayam ni? Asal, pusing bau ยังมีที่กันเอาไว้ที่กันเอาไว้นี่ก็มาอันนี้เนี่ยครับเนี่ยครับคุณจะไปดูกันหมดเลยโอ้ยทำไมยังไม่